Belum masanya untuk Parlimen dibubarkan dan diadakan pilihan raya umum ke-15 PRU15 pada ketika ini. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob mahu terus mendapat sokongan parti untuk membantunya fokus terhadap isu ekonomi dan kesihatan rakyat. Kita tak bolehlah menafikan, just menafikan. Kerana besar atau kecilnya memang ada sedikit pergeseran di dalam. Kita belum berhentak, tapi kita mula nak bergeser sesama sendiri. Kita belum berhentak. Kalau kita dah pun menang, lain cerita sikit. Ini kita masih di dalam zon kekalahan. Kita sudah lupa bahawa perpecahan boleh membawa keruntuhan. Beliau yang juga naib Presiden UMNO berucap merasmikan mesyuarat perwakilan wanita, pemuda dan puteri UMNO bahagian Berau.